Hey guys, sekarang pukul 11. Tadi saya tunjuk saya punya review packaging dia, tapi ni sekarang ni saya nak rasa banana crispy ni. Okay, dia punya packaging macam quite besar. Boleh makan beberapa hari ni. Dia ada expired date semua and RM123. Okay, kita try ni. Ni. Sedap. Thank you so much. Macam korang nak order, boleh follow IG dia. Okay, boleh follow IG dia. Boleh simpan untuk raya yang menyah tengah malam. Thank you Banana Crispy, Banana Salai. Thank you.